Figure 2 shows a semicircle with center O. PQR is a right angle triangle. Find the area in centimeter square of the shaded region. So, mula cari area apa? Semua. Semua tu bentuk apa? Semicircle. So, tengok sini. Ni benda ni kan? Ni bawah ni kan? Okey, bawah ni apa dia? Nama dia? Diameter. Nama diameter. Tahu tak panjang diameter ni? Tahu. Mana tahu? Tak tahu kan? Ni plus ni, ni bentuk apa ni? Ni bentuk apa? Right angle triangle. Right angle triangle. Kan kau boleh circle. Kalau diameter ada bentuk macam ni, this is a right angle triangle. So pakai, nak dapat panjang ni pakai apa? Pythagoras theorem. Ingat, ada soalan triangle ya. Cari panjang Pythagoras theorem. Mana x, mana y? 2x. Mana x? Yang z mana y? Ya, tak, mana x, mana y? X 8, x y 6. Y 6. So, formula dia kan? X square plus y square equals to z square. Ni even z. X u is 8 square plus 6 square equals to z square. X square is 64 plus 36 equals to z square. 100 equals to z square. Then you square root kan? So, z equals to 10. So, ni panjang ni 10. Now next, cari bosan area semua kan? Area semua, area semua is a semicircle. So, pakai formula apa? Pakai formula apa? Sector. Sector. S equals to pi. Pi. R. Square. Times. Theta. Now, berapa berapa kita punya radius? 4 10 10 5. Siapa tak faham 5? Saya. Radius 10 Z. Okey, okay, half. Okey, saya faham. Sunat mu tu. Ni 5 kuasa 2. Darab dengan theta kita berapa? Tahu. Berapa theta? 180 because it is a semi circle. Kalau quadrant 90. Yes. Potong. Ni potong dapat 1 over 2. Tak payah potong apa sebab guna calculator kan. So 22 over 7 times 5 square kan. Nampak? Haa. Kenapa dia macam malap eh? And then times dengan bracket 1 over 2. Haa? Orang buah. Orang buah apa? Haa, kita lampu. Orang tak sama. Yo, lampu sikit. Pasal lampu patut pasal cerita hantu lima. Nah, dapat tu 75 over 7? 7, tak ada kan? Tekan ni. 39.28. 39.28 area semua kan? So tulis ni 39.28. So next cari area triangle. Nah, apa formula triangle? 1 over 2. Area dia mesti formula semua ada subjek. You cakap apa formula triangle kita 1 over 2 base area tahap salah. Dia mesti area equals to base half times base times height. So A equals to 1 over 2 B H. A is 1 over 2. Now B dengan H kita mana? B dengan H. B dengan H mesti 90 di? Tu ke sini. Bentuk L shape. Bukan sini-sini tau. Ini salah. Sini. So 8 dengan 6. Bukan 8 dengan 6 tu BH lah. Dia mesti bentuk L shape. Dah. 24. Kita tolak lah. Dapat 2 lah. So jawapan dia 15.28. Best kan buat ni? Senang kan?
Senang lah. Cikgu ada. Wah, nah, nombor 3. In figure 3, the circle is made of the same length. Apa maksud dia ni? Macam soalan dia. Macam soalan ni. Dia punya length of wire tu sama dengan. Sama dengan dia punya apa? Circumference. Berapa length dia? 33 plus 11 plus 33 plus 11. So jawapan ni sama juga dengan apa? Luar ni kan? So 66 plus 22 kan? 88 ni apa? Dia punya luar. Luar dia kan? Which is apa dia? Circumference. Mana dah kita? Circumference. Now find the area in centimeter square of the circle. Dia minta area kan? Now formula area apa? Square. A equals to pi r square. Hey, find the area in centimeter of the circle. Circle. Bukan ni sector, bukan apa, circle. Now kita tahu. Now kita ada apa pandu dalam ni? Kita ada a, pi dengan r kan? Pi tahu kan? Kita nak A kan? A memang tak tahulah. Now, nak dapat A, kena tahu R kan? R. Now, tahu tak R berapa dah ni? 34. Macam mana dapat 34? Huh? Macam mana dapat 34? Tak. Ni circumference. Radius dalam ni. Sini ke sini. Ni radius tu. Tahu radius, tahu tak tahu? Tak tahu. Ada cara tak nak cari radius? Ada. Pakai formula apa? Radius. Pakai formula circumference sebab dia bagi C kan. So tulis formula C equals to 2 pi R. C kita 88 equals to 2 22 over 7 R kan. Kan? So sekarang kita nak apa? Kita nak R kan? Ha, cari lah R. So 88 equals to 44 2 times 22 times R. Okay. So sekarang kita ada fraction kan? Buang R. 616. So ni potong dapat 616 equals to 44 R. Lepas tu bagi dengan 44 kan? So R equals to 14. Kan, sekarang tengok balik ke formula asal. A equals to pi R square. Ha, ganti je lah. Jadi A tu 14 lah. Bukan A tu 14. R lah 14. Mata you kat mana? So bracket. Formula je kan, baca soalan, tengok apa soalan dia minta. Kita nombor 4. Cuma geometrical drawing tak masuk kot, geometrical construction. Itu senang je. Is senang, tak boleh buat hari tu. Cuma saya test score benda. Cepat. 4. In figure 4, DEFG is a rectangle, GXX is a semicircle of diameter 7. Find the perimeter in cm of the shaded region. Dia nak perimeter kan? So plus, perimeter, tengok dulu apa yang nak cari. Ni tahu panjang ni berapa? Kita nak cari tu. Oh, 6. 6, tulis 6. 6 bulat, ni ada 10, tulis. Ni tahu kan? No. Now,
panjang ni 7 kan? So panjang ni 3. Yang ni boleh cari tak? Yang lengkuk ni? Boleh. Nanti lengkuk ni pakai formula apa? Sector. Pakai apa? Perimeter. Oh tu, tu area. Area semua dalam ni. Kalau yang luar ni saja, you nak line ni je, pakailah R. Okay. Kalau circumference is a full circle. Ha, pakailah formula. R equals to 2 pi R times theta over 360. So R equals to 2 times 22. Radius apa radius kita? 7. Salah mana 7? 3.5. 3.5. Ni kan center. Ni kan. Saya nak kira ni. Theta is 180 over 360. Potong-potong 2. Tu, guna kalkulator you je. Dua darab bracket 22 over 7 times 3.5 11 divided by 11. You get 11. Ikutlah dalam dalam dia punya calculation, dia salin tak salin. So sekarang campur semua lah kan. So 6 campur 10 campur 6. Sebelah ni yang mana tu? Sebelah tu yang lengkuk tu. Bunding ni lah. Haa, 36. Semua sekali. Kita nak apa tu ni perimeter? Yes. Nak okey lah. Nal, Nelly apa? Nelly? Okey tak? Tak apa ni? Ni nak panel tak? Sekolah. Now figure 5 shows a circle with center O. Campurlah semua. Dia perimeter. Plus 10, plus 6, plus 3, plus 11. 7 nak campur macam mana? Dia nak shader region. Ni tak baca soalan. Aku ayu ni. Tengok kata depan. Oh, aku ayu. Ini yang aku pakai kat siapa? Tu. Kat ayu kan? Sedia. Asal cik, tadi cik pergi rumah ayu tu ambil ayu? Tak, kan saya dah kata mana dia ambil sini ni. Mana jalan tu ni orang ni. Cik aku tunggu depan rumah ayu. Macam batu nisan ni. Cepat. Sorry. Tak apa-apa. Cik ukur ayu tak tangkap pun. Nanti sebelum ni. Ni sebab tak ada. Ha?